Hadirin sekalian, demikianlah tadi persembahan choir dari Sekolah Menengah Kebangsaan Hero Johari, Sungai Sumun, Bagan Datuk. Untuk makluman hadirin sekalian, pasukan choir yang dianggotai seramai 31 orang guru ini telah dipimpin oleh Tuan Haji Jainuri bin Asmar, Pengetua Cemerlang Sekolah Menengah Kebangsaan Hero Johari, merangkap Yang Dipertua Majlis Pengetua Sekolah Menengah Daerah Bagan Datuk dan dilatih oleh Cikgu Amir Nazir bin Abdullah. Hadirin sekalian, majlis seterusnya menjemput Encik Jack Ling Chai Wei, Pengarah Negeri RHB Bank, untuk naik ke pentas bersama-sama penyampai anugerah guru. Dipersilakan. Baiklah, kita teruskan dengan kategori Guru Ikon Pendidikan Maya. Johan Muhammad Sufi bin Yusuf SK, Pangkalan TLDM Daerah Manjung. Naib Johan dipersilakan Nur Fadlina binti Khairuddin, SK Gopeng, mewakili Cinta Selatan. Dan tempat ketiga dipersilakan Arvina, anak perempuan Subramaniam, SJKT, Ladang Jenderata Bahagian 3, Daerah Bagan Datuk. Seterusnya